KPM Seribu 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 uh, Tambah Tambah tadi Cik Timah Cik Timah ada order Lagi dua ribu Tambah dua ribu Kak Leha Kak Leha, Kak Leha Ada lima ratus uh, Cik Timah lagi ada tadi dua ribu Eh, dah berapa dah murid-murid? Eh, lima ribu ringgit Wow Kalau macam ni punya bisnes Aku kaya Aku kaya Wow, murid-murid sekalian. Murid-murid pun mesti nak kaya juga kan? Mestilah nak kaya. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Anda bersama dengan saya, Aiman Sufian Azman dalam Sukses SPM. Dua puluh, dua puluh satu. Tadi saya tengah kira. Saya ada buat satu bisnes tau. Ha, dan saya kira, wow banyaknya. Hari ini saya dapat duit. Saya dapat lima ribu ringgit. Alright. Tapi saya nak kena tanya guru saya ni. Sama ada bisnes saya untung ataupun tidak. Ha, anda mesti nak tahu kan siapa guru yang bersama dengan kita pada hari ini. Tapi macam biasa murid-murid, kekalkan penjarakan fizikal. Pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kumat. Jom. Kita saksikan siapakah guru yang akan bersama dengan kita pada hari ini. di studio bersama dengan guru kanan teknik dan vokasional dari Sekolah Menengah Kebangsaan Metodis Kuala Lumpur. Tak lain tak bukan, Cikgu Syarul. Hai Aiman. Cikgu, apa, khabar? apa khabar? Sihat cikgu? Sama soalan kita. Eh, saya rasa seronok sangat <laughs> gini cikgu. Ha. Khabar baik, alhamdulillah sihat. Alhamdulillah, saya juga teruja cikgu. hari ini. Saya bersama-sama saya... dalam program Bidik TV dengan Aiman hari ini. Ya cikgu, tapi saya nak share keuntungan saya hari ini cikgu. Hari ini cikgu, wow. saja saya dah dapat RM5000 cikgu. Wah, banyaknya Aiman. Ha. Jual apa tu? Oi, saya jual macam-macam, cikgu. Produk saya, produk makanan ni laku lah, cikgu. Iyalah, di, di musim PKP sekarang ni mm -hmm. kan. Tapi, adakah Aiman fikirkan tentang kos yang Aiman Sediakan Alamak tak payah nak ha. lah kira, kira kos ni cikgu Tak boleh ha. Sebab kita dalam bisnes ni mm -hmm. Kita kena mengambil kira kos-kos yang kita keluarkan Kos cikgu eh Sebab Kalau... untung Aha. Aiman RM5,000 tu Adakah Aiman dah masukkan dengan kos-kos yang Aiman dah keluarkan? Eh, betul lah cikgu Kalau ha. ikut apa yang saya senaraikan dekat sini cikgu okay. Saya punya kos barang saja dah RM3,000 Okey RM3,000 Alamak ay. Saya punya transport saja dah RM500 RM500 dah RM3,500 Dah staff saya lagi Ha. Marketing lagi. Ha. Habis dekat 6000 lah cikgu. Jadi 6000 kos 6000 untung 5000 untung ke Aiman? Alamak, saya rasa saya rugilah cikgu. Aduh Alamak. Aiman. Saya bau nak jadi kaya ni cikgu ya. Hmm, kena kena plan lain Aiman. Aiman. Okey, tak apa cikgu. Hari ni cikgu boleh tolong ajar saya tak cikgu? Insya-Allah saya akan ajak ba Aiman hari ini untuk All mendapatkan right. untung bersih yang tinggi. Baik, nanti kalau si dapat duit banyak tu saya boleh belajar, cikgu. Oh, <laughs> Okey, baik Allah, cikgu. Bukan saya seorang saja nak belajar pada hari ini, saya nak jemput kawan-kawan saya untuk bersama dengan saya pada hari ini. Boleh cikgu? Boleh. Okey, dipersilakan murid-murid. Okey. Salam sejahtera semua. How are you? Okey, murid-murid kita pun dah bersedia dah untuk bersama dengan kita pada hari ini. Tapi saya nak tanya dulu mereka ni, cikgu. Mereka ni nak bekerja tu ataupun nak berniaga? Okey, cikgu. Tapi sebelum kita mulakan kelas kita pada hari ini, saya nak mulakan berkenalan dengan mereka. Bermula dengan yang pertama, Yap Chun Kit. Boleh kenalkan diri anda dan apa cita-cita anda? Silakan. Salam sejahtera, nama saya Yap Chun Kit. Cita-cita saya adalah menjadi seorang jurutera mekanikal. Oh, jurutera mekanikal, eh, cikgu. Eh? Baik, seterusnya kita bersama dengan Cik Yi Chin. Dipersilakan nama anda dan juga cita-cita anda. Salam sejahtera, nama saya Cik Yi Chin. Cita-cita saya adalah menjadi seorang accountant. Oh, Okey, baik. Dan seterusnya kita nak bersama dengan Chua Jun Zian. Silakan. Salam sejahtera, nama saya Chua Jun Hsien. Cita-cita uh, saya adalah untuk menjadi seorang akauntan yang berjaya. Okey, baik. Seterusnya, uh, Kantan uh, Karuna Nidi. silakan. Salam sejahtera, nama saya Kantan. Cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang auditor. Okey, baik. Seterusnya, kita ada Chee Hee Chin, silakan. Uh, salam sejahtera, uh -huh. nama saya Chee Hee Chen cita-cita saya adalah menjadi seorang accountant. Okey. Dan seterusnya kita bersama dengan Ku Sun Hang. Selamat sejahtera. Nama saya Ko Sun Hang dan cita-cita saya ialah menjadi seorang businessman. Ah, kita ada tertinggal ke? Macam tertinggal seorang je. Ha -ha, okay. Okay. Ah, kita bersama dengan Lemuel. Silakan. Selamat sejahtera. Nama saya Lemuel Mill dan cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang pengurus hotel. Alright, baik. Ah, ha, semua ada related dengan subjek kita pada hari ini, cikgu kan? Ya, yeah, betul. Okey, baik. Sebelum kita mulakan kelas kita pada hari ini, cikgu, kita nak update lah tentang uh, status terkini COVID-19 di Malaysia ni, cikgu. Ha, iaitu pada hari ini kes terbaru adalah Uh, 15,764 kes. Jadi, oleh sebab itu, Cikgu, kita nak mulakan kelas kita pada hari ini. Kita kena buat SOP dulu. Boleh, Cikgu? Boleh. Okey, kita kenakan cecair pembasmi kumat lebih dahulu. Dipersilakan, ya. Cikgu. Oh, Okey, baik, Cikgu. Hmm. Ah, dalam kita nak berniaga, ni, Cikgu, ya. ah, apa benda yang paling penting kita kena ada? kena ada modal. Ya, kena ada modal hmm, juga. Hmm, eh. Betul. Ah, kalau tak ada modal, susah juga nak berniaga. Ya, betul. Okey, dan selepas ini mungkin cikgu akan cerita dengan lebih detail berkaitan dengan prinsip perakaunan. Betul, cikgu? InsyaAllah. Hmm, Jadi, murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini, sukses SPM 2021. Kembali selepas ini. Antara kepentingan akaun perdagangan dan untung adalah untuk mengetahui sama ada peniaga tersebut mendapat untung atau rugi kasar dan untuk mengetahui sama ada peniaga tersebut mendapat untung atau rugi bersih setelah mengambil kira semua hasil dan belanja. Manakala, penyata kedudukan kewangan pula digunakan untuk menyenaraikan semua aset dan liability peniagaan, menunjukkan kedudukan kewangan peniagaan, menunjukkan jumlah modal dan keuntungan atau kerugian peniagaan dan untuk menunjukkan modal kerja iaitu jumlah kecairan peniagaan dalam tempoh semasa. Saya merasakan bahawa apa dan PKK yang merupakan topik untuk bab tujuh ini adalah penting kerana terdapat banyak perkara yang boleh kita ketahui. Akaun perdagangan dan untung rugi perlu disediakan untuk mengetahui sama ada berlakunya keuntungan atau kerugian dalam sesuatu tempoh perakaunan. Manakala, penyata kedudukan kewangan pula disediakan pada akhir tempoh perakaunan untuk menunjukkan jumlah modal dan keuntungan atau kerugian sesuatu perniagaan. Didik TV KPM Didik TV KPM Didik TV KPM Didik TV KPM Apakah kepentingan akaun perdagangan dan untung rugi dan penyata kedudukan kewangan Jadi, kepentingan akaun perdagangan ialah untuk kita tahu untung atau rugi kasar perniagaan tersebut manakala penyediaan akaun untuk rugi ialah untuk kita tahu untung ataupun rugi bersih perniagaan tersebut Seterusnya, penyediaan penyata kedudukan kewangan membantu untuk kita tahu kedudukan aset, liability dan equity pemilik perniagaan tersebut dan juga modal kerja juga membantu untuk kita tahu kecairan aset semasa membiayai liabiliti semasa. Alright kembali dalam sukses SPM 2021. Selamatlah cikgu ada tadi. Kalau tidak saya syok sendiri je cikgu. Saya ingat bisnes saya ni memang untung besar. Rupanya rugi pun besar cikgu ya. Yeah. Aa, jadi oleh sebab itulah hari ini kita dalam subjek prinsip perakaunan kita nak belajar berkaitan dengan topik penyata kewangan milikan tunggal dengan pelarasan. Jadi, tumpukan perhatian anda, jangan jadi rugi macam saya tau. Okey, baik. Murid-murid, anda semua dah bersedia ke belum? Kalau dah bersedia, tunjuk good sikit murid-murid. Okey, murid-murid kita nampak dah senyum dah, dah tunjuk good dah. Jadi, Cikgu, hari ini kita nak pastikan semua bisnes kita untuk Cikgu ya. Eh? InsyaAllah. <laughs> Okey, tak apa, buang masa lagi Cikgu. Jom kita mulakan kelas kita pada hari ini. Dipersilakan, Cikgu. Ya, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anak murid cikgu yang berada di studio dan juga anak murid cikgu yang berada di rumah. So hari ini topik pembelajaran kita adalah berkaitan penyata kewangan milikan tunggal dengan pelarasan. Okey, kita teruskan. Okey, penyata kewangan merupakan rekod formal yang mengandungi maklumat sesebuah perniagaan terbahagi kepada dua. Satu, akaun perdagangan dan untung rugi dua penyata kedudukan kewangan. Jadi dalam penyata kewangan kita ingat ada dua sahaja. Okay. Seterusnya kita akan lihat format penyata kewangan. Okay. Akaun perdagangan dan untung rugi bagi tahun berakhir merupakan tajuk bagi akaun perdagangan. Dan kita akan mulakan dengan jualan, tolak kos jualan, dapat untung kasar, tambah hasil, tolak belanja untuk mendapat untung bersih. Seterusnya, kita akan menyediakan penyata kedudukan kewangan. Iaitu, kita akan mulakan dengan aset bukan semasa, aset semasa tolak, liabiliti semasa, ekuiti pemilik dan liabiliti bukan semasa. Uh -huh. Jadi, cikgu harap semua pelajar mesti menguasai format penyata kewangan kerana sangat penting menguasai format ini. Okay. Seterusnya, kita akan lihat kepada Soalan contoh penyata kewangan milikkan tunggal dengan pelarasan. Okey, cikgu akan bacakan soalan ya. Alif adalah pemilik kedai roti Alif yang memulakan perniagaan milikkan tunggal pada 1 Julai 2019. Imbangan duga perniagaan adalah seperti berikut. Kedai Roti Alif, imbangan duga pada 30 Jun 2021. Premis debit RM120000 inventory 1 Julai 2020 debit RM28900 okey pelajar-pelajar bila pelajar jumpa inventory 1 Julai ni bermaksud satu hari bulan tu inventory awal okey seterusnya modal 1 Julai 2020 kredit RM128824 Oke, okay, sama juga seperti inventori tadi, modal 1 Julai tu merupakan modal awal. Kenderaan debit 8000, susut nilai terkumpul kenderaan kredit RM1200, perabot debit RM6700, susut nilai terkumpul perabot kredit RM670. Okey, untuk belian dan jualan. Okey, pelajar kena tengok. Kalau belian di depan, jualan di belakang bermaksud belian adalah debit. Okey, kerana belian adalah belanja. Manakala jualan berada di sebelah kredit kerana hasil. Okey, seterusnya kita akan lihat pulangan debit. Okey. Boleh tak cikgu nak tanya soalan? Cikgu tak tahulah pulangan ni pulangan apa sebab kita ada dua saja. Sama ada pulangan belian atau jualan. Boleh tak pelajar bantu cikgu? Mm -hmm. Sila, boleh angkat tangan? Ah, ya mm. Kanten. Okay, tak tahu cikgu. Okey, silakan. Pulangan itu merujuk pulangan jualan. Mm -hmm. Pulangan. Pulangan yeah. adalah catatan kontra bagi jualan dan pulangan mengurangkan jualan. Okey, betul. Tepat sekali. Tahniah yeah. Kanten. Betul. Kenapa pulangan jualan tu letak di sebelah debit? Kerana jualan kredit. Pulangan jualan merupakan akaun kontra bagi jualan, akaun yang mengurangkan jualan. Sebab tu pulangan berada di sebelah debit. Seterusnya bank kredit RM2700, angkutan masuk debit RM740, diskaun debit RM293. Okey. Pelajar, diskaun sebelah debit ni merujuk kepada diskaun diberi. Okay, pelajar kena ingat ya, diskaun diberi. Seterusnya, akaun belum terima debit RM8,670. Akaun belum bayar kredit RM10,630. Hutang lapuk debit RM350. Peruntukkan hutang ragu kredit RM195. Kadar bayaran debit RM1,346. Gaji debit RM11,700, faedah overdraft debit RM320, ambilan debit RM2,040, sewa kredit RM6,500, promosi debit RM500 dan yang terakhir adalah komisen kredit RM500. Jadi kalau awak lihat imbangan duga kita jumlahnya imbang kedua-dua belahnya debit dan kredit iaitu 200 237919. Okey. Kita lihat kepada perkara yang penting dalam soalan penyata kewangan milik kantungan kan iaitu maklumat tambahan. Pelarasan berikut perlu diambil kira. Inventory pada 30 Jun 2021 dinilai pada harga kos RM34650 dan harga pasaran RM34950. Komisen tahunan RM1000, sewa diterima sebulan RM500, gaji RM900 sebulan, promosi RM130 bagi bulan Jun 2021 belum dibayar, nota kredit daripada pembekal RM300 belum dicatat dalam mana-mana buku, peruntukan hutang ragu adalah 3% atas baki akaun belum terima. Dan yang terakhir adalah aset bukan semasa perlu disusut nilaikan seperti berikut. Kenderaan 15% setahun atas kos. Perabot 10% setahun atas baki berkurangan. Mm -hmm. Okey, seterusnya inilah kehendak soalan. Bila pelajar jumpa anda dikehendaki menyediakan, okey kita akan lihat A, akaun perdagangan dan untung rugi bagi tahun berakhir 30 Jun 2021 b penyata kedudukan kewangan pada 30 Jun 2021. Okey, itulah soalannya Aiman. Mm -hmm. Ah, ha. macam mana Aiman? Oh, Nampak ika. tak ada di cikgu sebut? Mm -hmm. Banyak, angka. puluh puluh ribu. Mm. Ah, ha. so kena tukarlah Aiman. Tak cukup. Aiman tak je cukup eh? lima <laughs> ribu. Kena target lagi besar nilai lagi besar dia. Okey, seterusnya. Okey, pada hari ini kita akan sediakan akaun perdagangan dan untung rugi bagi tahun berakhir 30 Jun 2021. Dah bersedia semua pelajar? Yes. Okay. Ah, dah bersedia. Aiman dah bersedia? Sama Betul, juga. juga. Okey, kita teruskan. Okey. Komponen jualan bersih merupakan komponen pertama dalam akaun perdagangan. Jadi, bila kita nak menyediakan akaun perdagangan kita akan rujuk kepada imbangan duga yang cikgu baca tadi. Okey, kita ada okey, komponen jualan bersih terdiri daripada dua sahaja, iaitu jualan dan pulangan jualan. Okey, jadi kita akan rekodkan dalam akaun perdagangan, kita akan mulakan dengan akaun jualan tolak pulangan jualan kan kita akan dapat jualan, jualan bersih. Ah, ha, Aiman nampak tak jualan bersih mm -hmm. dia saja? dari 86140. Wow, banyaknya cukup. Wow, cikgu. banyak. Okey. Seterusnya kita akan pergi kepada komponen kedua dalam akaun perdagangan iaitu komponen kos jualan. Komponen kos jualan terdiri daripada inventori awal, belian, pulangan belian, angkutan masuk dan inventori akhir. Okey, untuk kos jualan ni biasanya maklumat inventori akhir kita akan rujuk kepada pelarasan okey kita lihat pada pelarasan yang pertama inventori pada 30 Jun 2021 dinilai pada harga kos RM34650 dan harga pasaran RM34950 okey bagaimana penyelesaian dia pilih nilai yang terendah antara harga kos dengan harga pasaran mm -hmm. iaitu RM34,650. Nilai inventori akhir akan direkod dalam akaun perdagangan. Iaitu komponen kos jualan. Dan penyata kedudukan kewangan komponen aset semasa. Okey. Seterusnya. Okay. Kita dah rekodkan inventori akhir tadi. Seterusnya kita akan uh, melihat kepada pelarasan. Yang berkaitan dengan komponen kos jualan. Okay. Di sini cikgu nampak. Okey, kita lihat nota kredit daripada pembekal RM300 belum dicatat dalam mana-mana buku. Mhm. Okey, jadi kita tengok kat sini. Pembe nota kredit daripada pembekal RM300 belum dicatat dalam mana-mana buku merupakan kesilapan ketinggalan satu urus niaga. Berlaku apabila sesuatu urus niaga langsung tidak direkodkan dalam mana-mana buku perakaunan. Tadi kita nampak, tadi pelajar cakap tadi sebab debit pulangan jualan. Jadi, bila kita jumpa pulangan belian, kita perlu wujudkan pulangan belian sebanyak 300 dan rekodkan dalam akaun perdagangan. Di bawah komponen kos jualan. Jumlah akaun belum bayar berkurang sebanyak 300, kita akan masukkan ke dalam penyata kewang, kedudukan kewangan iaitu di bawah komponen liability semasa. Okey seterusnya ha ini pak yang menarik ha, Aiman nampak untung kan Baik, saya okay. mata saya ông um, kata bintang cikgu bintang bintang, -bintang. Oh, cik untung terus bintang okey jadi tadi pelajar telah pun uh, selesaikan komponen jualan bersih kemudian pelajar telah pun selesaikan uh, mencari kos jualan okey sekarang kita nak menghitung untung kasar okey cikgu nak minta pelajar cikgu yang berada di studio bantu cikgu uh -huh. macam mana nak dapat untung kasar Ya, oh, okay. limuan. Silakan. Silakan, Limuan. Uh, kita boleh menggunakan jualan bersih iaitu RM86,140. Tolak dengan kos jualan iaitu RM42,490. Untuk mendapat jawapannya iaitu RM43,650. Okey, jom kita semak jawapan Limuan betul atau salah. Mm -hmm. Ah Betul. Tahniah, Limuan. Wow. Okey, okay. cara untuk mendapatkan untung kasar, jualan bersih, tolak kos jualan. Uh -huh. Jadi anda akan dapat RM43,650. Uh -huh. oh. uh, macam mana Aiman, akaun perdagangan kita ni dah dapat RM43,650. Oh bukanlah RM86,000 tu cikgu. Oh, Saya dah kan. plan nak beli macam-macam lah tadi. Ya sebab tu Aiman kena fikirkan uh -huh. kos jualan. Oh, uh. Tapi yang ni baru kita sebutkan untung kasar cikgu ya. Belum yeah, untung bersih lagi betul. je, cikgu eh. Okey, dan lepas ni kita akan sambung lagi perkiraan kita ni sebab saya nak tengok berapa banyak yang saya boleh dapat ni. <laughs> baik. Okay, baik. Okey, boleh-boleh jaga mana-mana kembali selepas ini. Sukses SPM 2021. Did TV KPM Didek TV KPM TV KPM Assalamualaikum, selamat sejahtera Nama saya Puan Muli Saya ibu kepada Nadia Binti Anwar Yang belajar di Sekolah Menengah Kebangsaan Puan Kedanas Nadia akan mengambil peperiksaan SPM 2021 Dia mengambil mata pelajaran prinsip perakaunan dalam peperiksaan tersebut di sini saya mengambil kesempatan untuk mengucapkan um, selamat maju jaya kepada Nadia dan semua pelajar yang akan menduduki peperiksaan SPM 2021. Berusaha sehingga berjaya. Kembali dalam sukses SPM 2021. 43000 Saya rasa belum cukup kaya lagi, Cikgu. Saya nak kena tambah lagi. Orang kata apa daripada 43000 ni tapi apa benda yang boleh menambahkan lagi jumlah keuntungan saya tu Cikgu? Okey, Aiman kena hmm. cari hasil. Maksudnya oh. tambahkan lagi hasil. Oh boleh tambah Dan income lagi? Boleh. Oh, Aiman okay. kan ada ruang perniagaan. Betul? Aiman uh -huh. boleh sewakan ruang perniagaan tu kepada orang luar. Oh, supaya Aiman dapat income. Dekat depan kedai tu? Ya. Yeah. Oh, betul Gunakan lah. Gunakan sebahagian premis yang Aiman ada. Mm -hmm. macam mana tu cikgu? Okey, seterusnya kita akan sambung dengan selepas kita mendapat untung kasar, kita akan teruskan kepada penyediaan akaun untung rugi mm -hmm. iaitu akaun untung rugi terdapat dua komponen. Yang pertama komponen hasil. Jadi dekat sini screen cikgu ni tak ada jawapan ni. Ha, jadi cikgu nak minta bantuan mm -hmm. anak murid cikgu boleh tak bantu cikgu kena pasti mana okay. satukah butir Ya, Jun Sian. Hasil yang terdapat dalam imbangan juga tersebut ialah sewa, diterima dan komisen yang berbaki kredit. Okey, tepat sekali. Terima kasih Jun Sian. Kita ada dua hasil di sini iaitu di sebelah kredit, sewa diterima dan komisen. Okey, jadi kita akan rekodkan sewa diterima dan komisen dalam akaun untung rugi. So, dalam ni contoh kita akan mulakan dengan tambah hasil. So, kita akan masukkan butir komisen dan sewa diterima tadi. Okey, uh -huh. seterusnya kita akan lihat butir-butir hasil dalam pelarasan dalam maklumat tambahan. Okey, di sini kalau kita lihat pelarasan yang kedua, komisen tahunan RM1000. Okey, ia okay, komisen tahunan RM1000 dan sewa diterima sebulan RM500. Okey, kita akan tengok pelarasan yang pertama. Pelarasan akaun nominal iaitu hasil belum terima, kita akan lihat kepada komisen tahunan RM1000. Uh -huh. Apakah yang dimaksudkan dengan hasil belum terima? Bermaksud hasil yang sepatutnya diterima tetapi masih belum diterima dalam tempoh perakaunan semasa. Uh -huh. Jadi Komisen tahunan RM1,000 akan direkodkan dalam akaun untuk rugi iaitu komponen hasil. Manakala perbezaan RM500 ini yang kita lihat tadi dalam imbangan duga komisen kita RM500. Okay. Uh -huh. Jadi perbezaan RM500 adalah datangnya daripada RM1,000 kita tolak RM500. Jadi perbezaan RM500 itu sebabnya adalah hasil belum terima yang perlu kita rekodkan sebagai komisen belum terima uh -huh. dalam penyata kedudukan kewangan di bawah komponen aset semasa. Hmm. Okey. Okay. Maksudnya cikgu keuntungan kita tu bertambah je eh? ya. daripada hasil sewaan dan juga komisen tadi. Ya Wah, betul. Wah, so macam ni cikgu. Ha. Seterusnya kita pergi kepada pelarasan hasil yang kedua iaitu mm -hmm. sewa diterima RM500. Okey contohnya Aiman lah mm -hmm. akan membuat memberikan apa Menyewakan sebahagian premis. Ha, saya bagi so, sikitlah kat depan tu cikgu eh. Ya yeah, ha, betul. Okay. So sewa diterima sebulan 500. Okey mm -hmm. kita lihat Sewa diterima sebulan RM500 merupakan pelarasan akaun nominal iaitu hasil belum terperoleh. Hasil yang sepatutnya diterima bagi tempoh perakaunan akan datang tetapi telah diterima dalam tempoh perakaunan semasa. Hasil belum terperoleh mengurangkan hasil yang diterima bagi tahun semasa. Okay, sekarang kita nak kira. Mm -hmm. Kita nak kira kira yeah. sewa yang diterima untuk setahun. Okey, setahun kita ada 12 bulan. bulan. Okey, jadi RM500 darab mm -hmm. 12 berapa dapat? Aiman ceruk. Oh pandai <laughs> Aiman. RM6000. Jadi, kita akan rekodkan mm -hmm. RM6000 ini ke dalam akaun untung rugi di bawah komponen hasil. Oh. Ah, ha. manakala perbezaan RM500 ini kita akan bandingkan dengan angka diimbangan duga iaitu RM6500 tolak dengan sewa kita tadi RM6000. <tuh> iaitu RM500 mm -hmm. kita akan rekod sebagai sewa belum terperoleh dalam penyata kedudukan kewangan di bawah komponen liability semasa. Mhm. Mm Okey, cikgu. Okay. Itu maknanya cara kita nak kira macam tu, cikgu ya? Okey, macam tu. Mm -hmm. Betul Aiman. Okey, sekarang kita dah kena pasti hasil kita tadi ada dua, kita mm -hmm. tunjukkan cara merekod di bawah hasil Komisen kita tunjukkan sekali dengan jalan kerja. Aha. Uh -huh. 500 tambah 500 dan kita letakkan di kolom kedua 1000 dan sewa uh -huh. diterima RM6000 dan jumlah hasil kita adalah RM7000. Okey, Aiman, hasil ni kita kena campur dengan untung kasar yang kita dapat tadi. Ah, tadi tu. Ah. 43000 tadi. Ya, betul. Okay. Ah, jadi sekarang jumlah duit kita sekarang adalah RM50650. Fuyo. Fuyo. Oh yo. Ha. Dah naik kan daripada naik Aiman tadi RM5000. Hmm. Betul tak? Betul cikgu. Okey, okey. Seterusnya kita akan pergi kepada komponen yang kedua dalam akaun untung rugi. Okey, sebelum kita pergi, okey, cikgu paparkan imbangan duga dan juga pelarasan. Mm -hmm. Okey. Nampak kat sini kosong je macam biasa. Cikgu nak tanya soalan. Okey, siapa boleh bantu cikgu? Oh, Okey. Okey, silakan Sunhang. Ah, uh, belanja yang dikenal pasti ialah diskaun diberi, hutang lapuk, kadar bayaran, gaji, faedah overdraft dan promosi. Okey, mari kita lihat sama ada jawapan Sunhang tepat atau salah. Tepat. Hmm. Tahniah Sunhang. Okey. Okay nampaknya tepat sekali jawapan yang diberikan oleh Sun Hang. Terdapat enam belanja dalam imbangan duga. Okey, yang cikgu warnakan a di warna grey ni, warna kelabu, discount, hutang lapuk, kadar bayaran, faedah overdraft. Okey, yang berwarna kelabu ni adalah adalah uh, yang tidak melibatkan pelarasan. Kita akan bandingkan ya. maklumat di diimbang, imbangan duga dan juga maklumat di pelarasan. Hmm. Okay, jadi kita akan tengok yang berwarna kelabu tadi tidak melibatkan pelarasan. Manakala hmm. yang berwarna okay, gaji dan promosi melibatkan hmm. pelarasan. Cuba awak lihat di sebelah kanan okay, kita ada item nombor 4 gaji RM900 sebulan dan promosi RM130 bagi bulan Jun 2021 belum dibayar. Mm -hmm. Ini merupakan pelarasan belanja yang perlu awak laku, perlu awak um, apa ni buat pengiraanlah. Mm -hmm. Okey, Tapi biasa akan cikgu, kalau part ni yang saya tak suka sukalah cikgu. Ha, sebab nak kena keluar duit cikgu. Kita dah dapat untung banyak dah ni, tiba-tiba yeah. nak kena keluar duit, nak kena bayar uh, tadi nak kena bayar uh, apa staff lagi cikgu? Hmm, betul? Alah sampai 11000 lebih. Ai saya nak potonglah gaji pekerja, cikgu. Jangan Aiman, Hah? nanti siapa nak tolong Aiman apa, apa ni nak nak meneruskan perniagaan sebab Aiman perlukan pekerja. Walah, ah, tak apalah Mampukah cikgu. Mampukah Aiman nak buat seorang-seorang. <laughs> tak mampulah tak cikgu. Tak mampu. Jadi janganlah potong gaji pekerja kesian dia orang. Dengan Alam keadaan ah, sekarang ni lah. kan. Ha. Kalau macam tu saya nak bagi bonuslah dekat dia orang, cikgu. Ah, lagi bagus. Tahniah Aiman. <laughs> Okey, cikgu. Jadi, apa, apa ni? Bos yang prihatin. Ah. Okay. Macam biasa lah cikgu. Okay. <laughs> Silakan. Okey, seterusnya dengan belanja yang tidak melibatkan pelarasan tadi, kita terus rekodkan dalam akaun untuk rugi di bawah belanja keempat-empat tadi. Seterusnya kita akan pergi kepada pelarasan yang pertama. Pelarasan belanja iaitu belanja prabayar. Gaji RM900 sebulan. Belanja yang sepatutnya dijelaskan pada tempoh perakaunan akan datang tetapi telah dibayar pada tempoh perakaunan semasa. Okey, uh -huh. sekarang kita nak kirakan gaji untuk setahun. Okey, gaji kita tadi sebulan RM900. Mhm. Okey, kita darab dengan setahun. Kenapa uh -huh. setahun? Ah, uh, kenapa 12 bulan? Sorry. Uh, sebab kita kira untuk setahun, cikgu. Ah, uh, setahun, setahun uh -huh. ada berapa bulan? 12 bulan, cikgu. 12 jekoh. bulan. Uh -huh. Jadi 900 darab uh -huh. 12 sama dengan 10,800 cikgu. Mau oh, pandailah Aiman, <laughs> tak ada kalkulator pandai Aiman kira. Sebab Jadi, cikgu, dah tulis, cikgu. <laughs> Jadi, dah tulislah cikgu. Jadi RM10,800 kita akan rekodkan dalam akaun untung rugi komponen belanja. Hmm. Manakala perbezaan 900 ni kita dapat daripada angka 11,700 tu kita rujuk kepada imbangan duga. Tolak 10,800. Mhm. Kita akan rekod sebagai gaji prabayar dalam penyata kedudukan kewangan komponen aset hmm. semasa. Okey. Okey. Seterusnya kita akan lihat kepada pelarasan belanja yang kedua iaitu mm -hmm. promosi. Okey? Promosi RM130 bagi bulan Jun 2021 belum dibayar. Mm -hmm. Okey, ini adalah contoh belanja belum bayar. Apakah belanja belum bayar? belanja yang sepatutnya dibayar pada tempoh perakaunan semasa tetapi masih belum dibayar. Mm -hmm. Jadi kita akan rekodkan promosi, promosi rm 630 Okey, daripada mana datangnya rm 630 ni? Adalah daripada angka diimbangan duga RM500 tambah dengan pro, <coughs> tambah dengan promosi belum bayar. Mm -hmm. Jadi menjadikan jumlah dia RM630 kita akan rekodkan dalam akaun untung rugi di bawah komponen belanja. Mm -hmm. Cikgu, Ma saya ada soalan cikgu. Okay, Kalau overtime cikgu, kita kira dalam uh, belanja belum bayar juga ke di mana cikgu? Apa tadi Kalau uh, overtime? Overtime. Elaun uh, lebih masa. Kerja ha, lebih, lebih masa. Ha. Okay, itu kita panggil elaun Aiman. Oh, elaun. Yeah. Okey cikgu. Ini uhum. promosi Aiman. Baik cikgu. Okey, jadi promosi belum bayar RM130 akan direkodkan dalam penyata kedudukan kewangan di bawah komponen liabiliti semasa. Mhm. Okey, seterusnya kita akan rekodkan eh tadi kita dah kira semua pelarasan yang melibatkan belanja tadi iaitu gaji dan promosi kita akan rekodkan dalam akaun untung rugi dan Murid-murid perlu tunjukkan jalan kerja di sebelah butir tu. Gaji hmm. Okey, gaji 900 kali 12 dan jumlah dia. Promosi 500 tambah 130 dan jumlah dia 630. Hmm. Okey, seterusnya dalam kita akan pergi kepada pelarasan. Pelarasan yang seterusnya kita kena cari. Ada lagi tak pelarasan yang melibatkan hmm. belanja? And yang keluar akan duit lah juga ya. Eh? Ya. Yeah. Hmm. Jadi di sini kita jumpa Item nombor tujuh, peruntukan hutang ragu adalah 3% atas baki akaun belum terima. Okey, jom kita lihat. Peruntukan hutang ragu merupakan salah satu pelarasan dalam maklumat tambahan. Okey, apakah yang dimaksudkan dengan peruntukan hutang ragu? Satu anggaran amount yang tidak dapat dikutip daripada pelanggan. Okey, kita kena kira peruntukan hutang ragu yang baru. Okey, 3% darab, okay. RM 8670 ni adalah angka daripada imbangan duga merujuk kepada akaun belum terima. Kita rujuk kepada uh, apa ni atas baki akaun belum terima tadi. Kemudian kita kirakan. So kita dapat RM 260.10. Okey. Dalam akaun ni kita kena bundarkan kepada RM 260. Okey, di sini berlakunya pertambahan peruntukan hutang ragu sebanyak RM 65. Okey. Angka ini kita dapat daripada uh, RM195 ni kita rujuk kepada imbangan duga di sebelah kredit tadi so kita akan bandingkan dengan nilai baru yang kita dapat tadi. So kita dapat beza dia RM65 dan kita akan rekodkan dalam akaun untung rugi di bawah komponen belanja. Mhm. Uh -huh. okay, seterusnya peruntukan hutang ragu RM260 yang kita kirakan pada tahun semasa kita uh -huh. akan rekodkan dalam penyata kedudukan kewangan di bawah komponen aset hmm. semasa yang merupakan catatan kontra kepada akaun belum terima hmm. okey alright kalau orang dulu-dulu cikgu dia ada buku 55 cikgu eh Ah, ha, jenis hutang ah ha, mak cik beli apa beli sayur ah ha, rm beli apa? Beli minyak? Ha, RM20 kan? Betul. Ha, Tapi orang kata kita takut dengan hutang inilah boleh menjejaskan perniagaan kita cikgu. Eh? Yeah. Okey baik. Kita nak sambung lagi selepas ini cikgu. Seronok bila kita dengar perniagaan ini cikgu. Ah, ha, dan kita akan kembali selepas ini sukses SPM 2021. Jangan ke mana-mana. TV KPM Dede TV KPM Dede TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Puan Suhana binti Mak Daud, ibu kepada Muhammad Hasi bin Muhammad Hani, pelajar kuliah Suta Abdul Hamid Al-Ustaz Kedah. Anak saya merupakan calon SPM tahun 2021 dan mengambil mata pelajaran prinsip perekaunan. Saya mendoakan semua hasim dan rakan-rakan dapat berusaha bersungguh-sungguh untuk mencapai kecemerlangan. Terima kasih kepada semua guru dan didik ini. Alright, kembali dalam sukses SPM 2021. Okey, cikgu. Saya dalam bisnes lah, cikgu kan. Saya nak lantik seorang akauntan, okay. tapi masalahnya akauntan bukan boleh bayar murah-murah, cikgu. Yeah. Habislah saya punya untung nanti nak kena bayar akaunten lagi tapi uh, ada lah cikgu eh kalau Yelah. kita ada orang yang jaga bahagian akaunten. ni cikgu ya, kan ya betul mm -hmm. so eloknya kita lantiklah mereka yang mahir dalam akaun untuk menyediakan penyata kewangan kita mm -hmm. tak adalah nampak cincai ha, tengok dalam akaun ada wow ada 100,000 rupanya yeah. banyak lagi hutang-hutang yang kita yeah, tak betul, bayar cikgu I mean. kan okey baik boleh kita teruskan lagi cikgu okey kita teruskan lagi dengan peruntukan hutang ragu tadi setelah kita mendapat perbezaan RM65 kita akan rekodkan dalam akaun untung rugi di bawah belanja. So pelajar murid boleh tulis hutang ragu ataupun pertambahan peruntukan hutang ragu di bawah komponen belanja. Okey. Seterusnya kita akan ke, pergi kepada pelarasan yang terakhir iaitu belanja susut nilai. Ha, kita nak belajar tentang susut nilai pula Aiman. Mm -hmm. Okay. Jadi aset bukan semasa perlu disusut nilaikan seperti berikut. Mhm. Mm kenderaan 15% setahun atas kos. Okey. Kat sini cikgu nak tanya murid cikgu. Mm -hmm. Siapa boleh nyatakan makai bagaimana nak mengira susut nilai aset bukan semasa? Susut nilai mm -hmm. kenderaan. Okey. Siapa boleh nak katakan? jawab? Okey, Chungkai. Boleh saya jawab, Cikgu? Okey, silakan. Bagi mengira kos uh, bagi mengira susun nilai kenderaan atas kos atas setahun atas kos, rumusnya ialah um, kos uh, peratus susun nilai darab dengan kos kenderaan. Bagi bagi mengira susun nilai perabot setahun atas bagi berkurangan, rumusnya ialah peratus susun nilai darab kos perabot tolak susun nilai terkumpul perabot. Okey, terima kasih cungket. Betul, peratus susut nilai darab dengan harga kos bagi kenderaan 15% setahun atas kos. Jadi, sebelum tu kita kena tahu apakah susut nilai. Susut nilai ialah nilai aset bukan semasa yang susut dalam tahun kewangan semasa. Jadi, kita akan kira susut nilai kenderaan 15% darab kos kenderaan RM8000 bersamaan RM1200. Mm -hmm. Jadi kita akan rekodkan RM1200 dalam akaun untung rugi di bawah komponen belanja. Oh. Okay, seolah-olah 11... macam 1200 tu kita dah belanjakan je eh. Ya, tapi okay. sebenarnya susut nilai ni kan Aiman kita mm -hmm. tak nampak. Oh. Tapi kita kena kita memang kena ambil kira dalam mm -hmm. perniagaan. Betul cikgu? Peranak apa yang kita ada tu kita dah habis guna. So hmm. itu yang dipanggil susut nilai. Ini yang kadang orang tak perasan juga, kan? Ya betul. Hmm. Okay. Belanja ni bukan kita keluarkan. Belanja ni memang dia memang kena tolak. Hmm. Okey, jadi setelah mendapat RM1200 kita akan uh, sediakan kita akan pindahkan angka tersebut ke dalam susut nilai terkumpul kenderaan iaitu kita ambil 1200 maklumat dalam imbangan duga. Hmm. Kemudian kita campur dengan susut nilai semasa yang kita dapat tadi dan kita akan dapat RM2400 uh -huh. merupakan catatan kontra kepada akaun kenderaan dan kita akan rekodkan dalam penyata kedudukan kewangan di bawah komponen aset uh -huh. bukan semasa. Yang ni untuk kenderaan je eh? cikgu? Ya. Tapi kalau perabot pula 15 juga ke, cikgu? Ha, dia terpulang kepada uh -huh. kepada perniagaan. Ah, okay. ha, peratus ni kita boleh tentukan. Oh. Macam kenderaan tadi kita letakkan 15%. Uh -huh. Okey. Jadi, kita lihat pula perabot. Ya, Aiman? Kita tengok mm. berapa persen. Sama okay. ke? Okey, kita tengok. Okey, perabot kita letakkan 10 persen. Okey, jadi untuk pengiraan susut nilai perabot tadi, perabot 10% setahun mm -hmm. atas baki berkurangan. Mm -hmm. Jadi, di sini bagaimana nak mengira susut nilai perabot? Kita ambil peratus 10%, darab. Okey, baki berkurangan tu bermaksud ambil kos perabot RM6,700 di imbangan duga tadi, uh -huh. tolak dengan susut nilai terkumpul yang berada di imbangan duga tadi, uh -huh. RM670 dan kita darab dengan 10%, kita akan dapat RM603. Uh -huh. Dan susut nilai ini kita akan rekodkan dalam akaun untung rugi komponen belanja. Uh -huh. Seterusnya, susut nilai perabot ini kita kumpulkan, bawa dia. Oke, okay, kita akan uh -huh. pindahkan ke penyata kedudukan kewangan. Kita akan kumpul sebagai susut nilai terkumpul uh -huh. perabot di mana kita akan campurkan susut nilai terkumpul yang lama dan yang baru berjumlah uh -huh. 1273 ringgit merupakan catatan kontra kepada akaun perabot dan kita akan rekodkan dalam penyata kedudukan kewangan iaitu komponen aset bukan semasa. Okey, cikgu, cantik. Ha, jadi kita nak pergi yang last ni, cikgu. Ah, yang berapa laks. yang kita boleh pakai ni untuk bersih kita, Cikgu? Last sekali. Ya, kali. kita akan tengok. Uh -huh. Okey, sekejap. Okey, tadi kita dah uh -huh. kira susut nilai. Kita kena tunjukkan dah dulu okay. nak rekod dia. So, uh -huh. kita rekodkan bawah belanja, uh -huh. susut nilai kenderaan dan susut nilai perabot. Okey, kita dah selesai tadi kan? Memang uh -huh. cakap kan? So, apa yang kita buat? Kita jumlahkan semua uh -huh. belanja. Okey, okay, bila kita jumlahkan, berapa kita tu? dapat... Ah ha, belanja kita belanja Aman ha, 15000 607 ringgit. Oh lemak. Ah betul tu. Ha okey. Dekat sini okey. Hmm. Kita nak mengira. Kita nak cari untung bersih kita ya, pada hari ini. Okey. Murid-murid Cikgu, siapa uh -huh. boleh bantu Cikgu? Okey. Bagaimana nak mengira? Yichen. Untung bersih. Oh Yichen. Silakan Ethan. Yichen. Untuk mendapatkan untung bersih, kita boleh ambil untung kasar tambah hasil tolak belanja iaitu RM43,650 tambah RM7,000 tolak RM15,607 dan jawapannya adalah RM35,043. Okey, okay. mari kita semak adakah jawapan Yichen tadi betul. Mhm. Mm Okey, betul. Oh, tepat sekali. Ah, ha, tepat sekali. Okey, untuk mengira untung bersih, mm -hmm. kita perlu mengambil untung kasar tambah jumlah hasil mm -hmm. tolak jumlah belanja dan kita akan dapat untung bersih sebanyak rm 35043 Ha, maknanya dalam akaun saya ada 100,000 tu maknanya jangan rasa Uh, bahagia lagi cikgu. Ya, betul. Uh, banyak lagi dengan uh, gajinya, dengan sewanya dan sebagainya cikgu Kena fikirkan kan? fikirkan belanja belanja lain yang Aha. yang terlibat. Okey baik cikgu. Mungkin ada sedikit rumusan yang boleh cikgu buat untuk subjek kita hari ini cikgu silakan. Okey bila kita dah dapat. Uh, untung bersih dengan untung kasar dan untung bersih tadi lengkaplah sudah penyediaan akaun perdagangan dan untung rugi kita bagi uh -huh. tahun berakhir 30 Jun 2021. Uh -huh. Tadi kita dah sediakan akaun perdagangan, kita dapat untung kasar, uh -huh. kemudian kita tambah hasil dan kita tolak belanja dan akhirnya kita dapat untung uh -huh. bersih. Uh -huh. Di sini okey cikgu nak semua murid perlu kuasai apakah komponen yang terlibat dalam akaun perdagangan dan untung rugi. Mm -hmm. okay, cikgu nak tanya soalan. Mm -hmm. uh, siapa boleh jawab? Uh, apakah? Okey, cungkat. Okey, uh, nyatakan dua jualan. komponen. Dua Jualan komponen. bersih dan kos jualan. Uh, belum lagi cikgu tanya soalan. <laughs> oh, wow, Okey, ni. Okey, okay. tak apa cungkat. Uh, apa ni? Cikgu tanya Okey, apa nyatakan dua komponen yang terlibat dalam akaun untung rugi. Mhm. Uh -huh. ah, apa komponen yang terlibat dalam akaun untung rugi? Cukup bersih dan kos jualan. Ah, kurang uh -huh. tepat, Cungkit. Cikgu uh -huh. tanya akaun untung rugi. Siapa boleh bantu cikgu? Okay. Murid lain. Yes, Sunha. Apakah komponen yang terdapat uh, cikgu, dalam uh, akaun untung rugi? Hasil dan belanja. Ya, betul. Tepat sekali. Uh -huh. Okey, jadi di sini cikgu akan simpulkan dalam akaun perdagangan kita dapat dua komponen iaitu komponen jualan bersih dan komponen kos jualan uh -huh. manakala dalam akaun untung rugi terdapat dua komponen iaitu komponen hasil dan belanja. Oh, Okey cikgu saya nak pergi buka kedai saya kejap cikgu. Ah okay, ha, sebab customer saya tu <laughs> dia dah nak masuk uh, dalam kedai saya cikgu dah beratur dah depan kedai uh, jadi apa kata cikgu kita dah habis tamat di sini insyaallah ada rezeki kita jumpa lagi cikgu kita nak ucapkan terima kasih juga kepada murid-murid kita ada rezeki kita jumpa lagi dalam sukses SPM 2021 bye bye jumpa lagi